Ah, nak gian lah. Pakai baju Melayu ni. Tak ada ride tu. Jadi lagi. Mana ada orang ride hari Jumaat? Hari Jumaat kerja Melayu lah. Oh, habis tu? Soal ride? Entahlah, Mak. Tak ride, tak ada semangat. Asyik ketinggal je. Eh, bukan soal laju ke? Tak apa ni? Bukan soal laju tak laju. Dah cukup laju dah ni. Tapi member-member semua tak tahulah spek diorang spek-spek hantu. Spek ni macam biasa lah. 60. Lah, mana ada orang pakai spek 60 lebih dah. Up lah 70 ke 72 ke. Bukan masalah tu, Mak. Tapi macam biasa lah. Lah, tak cakap. Wave je. Limit 10K. Pay wave ke kak? Kak saya ni. Yelah, duit saya lah. Tak awak duit saya. Apa nak pakai kad lain? Eh, tak. Buat sini kad. Bang, saya nak spek 70 dengan 72. So, deposit terus bagi bang eh. Amount macam ni okey bang eh? RM100,000. Ha, RM100,000. Boleh? RM100,000, okey. Alright. Alhamdulillah, selesai. Nasib baik, Mat. Nasib baik. Buat gila, Mat. Kalau ada punggah tadi kad tu, keluar pula kad dengan yang lagi seorang tu. Wish, gila. Nasib baik. Hello. Hello, Assalamualaikum, Kak. Saya daripada MW Ceras. Ha. Owner untuk motor WRP9729 ada tak, Kak? Oh, dia tidurlah. Oh, sebab semalam ada deposit. Tapi kad reject lah, Kak. Ada kad lain, Kak? Sekejap, eh.